Hi guys, welcome back to my channel. Kalian dapat tak tudung yang lah pakai ni? Ni adalah tudung fashion baru daripada kedai-kedai hijab. Okey, Alia baru beli semalam. Nampak comel kan? Okey, jadi Alia buat video Alia nak pakai. Sebab Alia suka sangat tudung yang ada red band. Hari ni Alia nak membuat cushy haul. Alia ada banyak lah juga cushy. Okey, saya lama kelamaan. Let's pesan. Tapi tudung ni kepakai dengan scarf lah. Alia tak pakai scarf. Okay, cushy yang pertama Alia ada butter cushy. Bau dia macam bau berry lah, suka sama dia. Dia sangat soft. This so soft. Alia memang suka. Next Alia ada ini. Ini sekali, ini masuk nombor 3 ini sekali. Dia sangat soft lah. Next adalah ini. Dia sangat soft lah. This pakai scarf. Next ada ini. Dia so slow lah. Alia memang suka gila. Next ada ini. Dia bagus gila. Dia macam sama juga lah macam tudung Alia. Next ada ini. Alia ada cake butter. Dia slow gila. Kucing Alia pernah ada paling slow lah. Dalam masa 1 minit ataupun 2 minit ataupun 3 minit lah dia nak ni. Okay, dah habis. Bye. Bye guys. Jangan lupa tekan subscribe.